guys, jangan lupa untuk like and subscribe. Okay, kali ni aku nak main game Obi guys. Okay, kita main game Obi. Okay, Office eh. Nama game Obi ni aku tak ingat story lah guys. Okay, aku lupa nama Obi ni. Okay, jom kita masuk. Okay, tak boleh masuk guys. Kita kena ada, kena ada jalan ni. Dia cari dia kot. Oh, tu aku nampak. Okay. Sekejap. Wait. Okay, wait. Okay, bising guys. Aku kena tutup pintu sekejap. Okay, kita naik atas. Yo, kita dapat card. Oh, pintu ke ruangan ni dah terbuka lah. Kita boleh masuk. Okay, jom. Kita patah balik, guys. Okay. Pintu kat sana dah terbuka. Kita ikut jalan pintas. Okay, dah. Okay. Kopi guys, ada kopi. Ini. Oh, kita teleport. Okay. Oh, ada air kopi guys. Besar eh. Oh, kita kena main Obi guys. Ada kopi. Ada kopi guys. Okay, no. Okay, aku mati guys. Okay, kita try sekali. Okay, dah. Sekali. No. Kita mati lagi, guys. Kita cuba. Sampai boleh. Okay, lompat. Easy je. Okay. Dah, ada checkpoint. Okay, kita tunggu tu eh. Ha. Oh, terkena guys. It's okay. Okay. Oh. Wait, what? Okay. Hard. Okay, sikit lagi. Okay, ada checkpoint. Naik atas. Oh, ada laser. Oh. Memang. Ada kat atas tu ada laser eh rupanya. Tak perasan guys. Okay. Tak apa eh. Kita cuba lagi. Oh. Okay. Oh no. Wait. Aduh. Kenapa? Okay. So hard. The door is locked. Get to the power room and press the button to open the door. Oh, okay. Cari button, guys. Kita perlukan button. Okay, tempat ni hard. Okay, tunggu eh. Okay. Oh, ada button. Okay, dah. Okay, dah terbuka guys. Lubang eh. Tak perasan. Okay, dah tahu guys. Okay. Oh, ada tangga. Oh. Aik. Okay, aku tak tahu.
Okey, kita cuba lagi sekali. Sini ke? Aku pun tak tahu. Okey, bagi sini. Ah, betul. Okey, my OB guys. Oh, kita lepas. Okey, ada checkpoint. Okey. Okey, sikit lagi. Okey, kita lepas. Okey, kita lepas lagi guys. Okay, let's hide in the file cabinet. Okey. Oh, kita masuk dalam tu eh. Dah aku pun tak tahu. Kita turun bawah eh. Okey. Ada spider ni. Sarang laba-laba eh. Okey, kita lepas. Ini lorong ni. Tak ada apa-apa eh. Okey, kita naik atas. Ada checkpoint lagi guys. Oh, oh. Kenapa slow ni? Okay, aku tak tahu kenapa slow. Okay. Okay, kita terlepas. Oh, terjatuh guys. Reset, reset. Okay, kita naik atas. Eh, tak ada siap. Oh, ada siap pun guys. Okay. Ada siap pun lagi. Oh, oh. Aduh, tekan lagi guys. It's okay. Kita, tu ya. Game ni agak susah eh. Okay. Lari, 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 lari. Okay, kita lepas. The main door has been locked. Is it? Okay. Oh. Okay, masuk sini. Kita sampai toilet eh. Kita lari dari office. Agak tiba eh. Okay. Kita mati lagi guys. Tak boleh kena air eh. Kita mati. Okay. Oh, okay guys. Oh my god. Kita masuk dalam tu eh. Eh, ni apa ni? Eh, apa ni? Ramak. Oh, kita masuk dalam longkang eh. Oh no. Sekejap eh, kita nak sembah guys. Okay, my battery is low. Okay. Oh, kita sampai kat sini eh. Ya, yeah, ada lendir guys. Oh my god. Okay. Eh, salah ke? Aku pun tak tahulah. Okay, ni kot. Okay, betul. Okay, ni salah. Sekejap, aku tengok sekejap. Rasanya ni. Oh, bukan, bukan, bukan. Tak betul eh. Kena ni eh. Okay, betul. Eh. Macam mana boleh mati? Rosak ke game ni? Rosak ni. Eh. Lupa lah ni.
pun dah lupa. Okay, sini. Lepas tu sini. Okay, betul. Sekejap, aku tengok. Eh, macam mana boleh mati? Rosak ke gini? Sini. Sekejap. Macam rosak je gini. Sini ke? Haa. Di sini. Hai. Tukar-tukar. Balik kan. Sini. Dulu sini. Okey, kat mana? Kat mana? Please. Oh, situ eh. Okey. Thanks bagi tahu. Okey. Ini kita tunggu guys. Kenapa jatuh pula ni? Mana patut kita pergi? Aku tak faham lagi ni. Oh. Oh, kita kena tu eh. Masuk dalam longkang. Lepas tu kita jatuh dalam longkang. Oh, okey. Okey, checkpoint guys. Okey, ada lendir. Dia kacau guys. Aduh, okey, dia kacau aku eh. Dan aku jatuh. It's okay. Kita boleh lompat-lompat. Okey. Ada button kat sini. Oh, kita masuk. Kita teleport je naik lift. Oh, ada elektrik. Adakah kita akan habis? Adakah ini habis ke tak? Aku tak tahu. Eh. The red pad to gripper to the other side. Okay. Oh. Oh, okay. Kita naik benda tu eh. Okay. Nampaknya sampai kat sini saja guys. Kita akan main game. Obi. Okay, kita dah dapat lari dari office eh. Okay, jangan lupa untuk like and subscribe dan tekan lonceng eh. Okay, bye.